Cuma di peringkat ini eh, saya meraihkan saya meraihkan permintaan kawan ini tadi mengatakan bahawa apakah sebenarnya yang berlaku kekacauan ini apakah sebenarnya bermula? Tuan-tuan dia simple saja. Eh, semua ini bermula daripada sistem blockchain yang diguna pakai dalam pemilihan keadilan 2025. Eh, sistem blockchain ini adalah satu sistem yang mana kalau dia masukkan data, tuan-tuan masuk dekat dalam sistem ini, masuk pukul berapa keluar, selain daripada mempunyai ciri traceable, eh, dia juga, dia juga, ciri-ciri eh, terpenting adalah dia mampu mengeluarkan result eh, secara immediately. Maknanya, result itu akan keluar secara serta-merta. Ini saya explain supaya tuan-tuan faham sangat-sangat kalau ada yang baru masuk hanya itu ciri-ciri blockchain. Okey. Apa yang berlaku dalam pemilihan 2025? Apa yang berlaku tuan-tuan? Eh, kedua-dua ciri ini eh tidak pernah didedahkan kepada mana-mana ahli secara terbuka ataupun secara persendirian. Eh, aduan-aduan yang dibuat yang mempertikaikan blockchain ini tidak pernah dijawab. Okey. Ha, tidak pernah dijawab. Jadi kita tidak tahu sebenar-benarnya sejauh mana sistem blockchain ini digunakan dalam keadaan. Eh, JPP mengunci mulut eh, terhadap aduan-aduan yang dibuat. Pertama, kalau dia kata okay, Sistem itu mestilah immediate result. Apa yang berlaku, tuan-tuan? Di peringkat cabang mula-mula, apa yang berlaku? Keluar keputusan 20 jam. Selepas keputusan, uh, sorry, selepas masa mengundi tamat. 20 jam, tuan-tuan. Kau gila ke apa? 20 jam. Jadi, itu menimbulkan keraguan yang munasabah. Apa benda yang kau buat sampai 20 jam? Ha. Ini yang kita katakan. Ha eh, dalam tempoh 20 jam ni macam-macam kau boleh buat. Macam-macam kau boleh buat 20 jam ni. Adakah dijawab? Tidak dijawab, tuan-tuan. Aduan itu berkenaan dengan aduan yang tempoh masa diambil. Ada keraguan munasabah, betul. 20 jam macam tu juga di peringkat cabang, di peringkat pusat semasa pertandingan antara pusat, jawatan-jawatan pusat. Kan? Ha? YB revisi Timbalan presiden dan sebagainya. ok So bila dia kata keputusan akan dikeluarkan pada keesokan harinya, saya kritik. lepas saya kritik baru dia tukar statement. Ah, ha, keputusan akan dimaklumkan, ah ha, apa ni pada hari yang sama, pada semasa sekian-sekian. So diumumkan tu pada 5 jam selepas itu. Tapi apa berlaku? Telah berlegar-legar pada masa ketika itu. Eh di dalam WhatsApp dan sebagainya, satu jam setengah keputusan telah pun diketahui bahawa eh, Rafizi Ramli kalah pada masa itu. Siap senarai penuh tuan-tuan. Nampak tak? Tadi kau cakap pukul 9.30. Ah ha, tiba-tiba tuan-tuan pukul 7.30 tu dah keluar result. Hmm. nampak tak ini perangai dia orang uh, daripada 20 jam dia singkatkan menjadi 5 jam rupanya boleh uh, jadi benda yang kemudian itu ciri yang kedua kita katakan sebagai traceable, kita nak tahu siapakah yang masuk, siapakah yang mengundi, siapa yang keluar siapa yang masuk tetapi tidak mengundi tidak juga dikeluarkan Tuan-Tuan Ha, tidak juga dikeluarkan. Jadi saya nak jawab kepada tim damai yang yang banyak membawa naratif. Eh, Konon-kononnya kita memfitnah. Tidak ada mana-mana sekeping pun jawapan ini diberikan oleh JKOM. Eh, diberikan oleh JPP. Tidak ada. Tidak ada. Hmm. Sebab itu kita katakan eh, blockchain ini kalau kau nak tahu blockchain kau bedah siasat dia kau keluarkan tunjukkan kepada ahli dan anggota masyarakat that is the only way untuk kau mengatakan benda tu eh, blockchain tapi bayangkan dah sebulan berlalu agak-agak apa berlaku dengan blockchain tu tuan-tuan eh? -tuan? Ha? walaupun ada geng-geng damai ni mengatakan oh kita dah jawab dan nah, kita dah buat siasatan takde YB Rafizi kata tak ada siasatan dijalankan dia baru nak buat kantoi lagi sekali menipu Ha dia kata kita dah buat mesyuarat khas dan eh, telah pun kita gaji tak ada. Dan nah, dalam mesyuarat yang dihadiri oleh Wabir Rafizi, Rafizi mengatakan apa? Ha mereka baru nak siasat. Lah, maknanya kau buat kau buat statement media dulu. Mengatakan ah ha, apa ni benda tu telah pun dia siasat. Padahal belum. Nampak tak kan? Sebab itu mereka mengunci mulut. Mengunci mulut dan menyuruh kita move on. Ah, sebab apa dia tak boleh jawab ni dia tak boleh jawab apa yang kita katakan jadi bukankah sesuai dalam keadaan inilah menjadi sebab-sebabnya ah, untuk kita melakukan ah, reformasi 2.0 Kalau orang-orang ini sekarang ini mengendalikan kapal Malaysia kita tu kalau lah kepada ahli parti pun kau boleh menipu ah, faham-faham sudah ah, ini yang kita tekankan ni kan? Ha. Ini cerita dia. Ha, sebab itu mereka melompat-lompat. Eh, melompat sana sini, melompat sana sini. Tapi saya explain pasal blockchain ini untuk tuan-tuan faham eh, di manakah asal usul cerita ha, Sebab itu tuan-tuan jangan mengecam orang yang buat laporan. Itu hak mereka. Eh, tetapi sebabkan kau tak ada jawapan maka kau kecamlah orang yang buat laporan tu Madani dipenuhi dengan tikus-tikus wala'un. Betul. Ha, ada pula yang tanya saya. Eh, ni bila kita nak bermula reformasi 2.0? Ha, tunggulah. <laughs> Sampai masa dan ketikanya kita akan bergerak. Cuma tuan-tuan, cuma tuan-tuan, saya nak mengatakan bahawa eh, di peringkat ini, ha, ni ada komen daripada Yusni Mak Yusuf. Setiap aduan tidak dijawab. Betul. Ha, kita hanya disuruh move on saja. Jadi dalam keadaan macam ni, saya boleh katakan ini adalah satu move yang berbahaya eh, sama juga terpakainya kepada nanti eh, di di peringkat uh, di peringkat negara kita menghadapi dan kita berdepan eh, dengan pembangkang yang memang sangat-sangat lemah ha, jadi kalau kita bersetuju eh, dengan penggabungan uh, apa ni gagasan rangkul semua dengan payung besar tadi jahanam tuan-tuan hmm cuma ada yang tanya kepada saya sama ada YB Rafizi akan akan menubuhkan parti politik baru ataupun uh, menggerakkan uh, third force saya mengatakan buat pada masa ini eh, keutamaan kita adalah third force eh, keutamaan kita adalah tuan-tuan semua yang bersama dengan saya pada malam ini rakyat Malaysia keseluruhan eh, sebab kita tak nampak kita tak melihat bahawa target kita hanyalah kan ha, setakat ahli-ahli anggota parti tak ada dekat. Kalau itulah yang berlaku maka sia-sialah kita buat live malam-malam. Terlalu singkat pandangan kita. Kita nak menyelamatkan rakyat Malaysia. Ah ha, kita bukan nak selamatkan anggota parti yang baru jumlah 1 juta, tak. Kita nak selamatkan rakyat Malaysia yang besar ni. Kenapa kita nak selamatkan? Apa yang berlaku? Sebab orang-orang inilah yang duduk menjaga negara kita, simple. Ah ha, nampak tak? simple saja orang-orang inilah yang sekarang ini memegang jawatan-jawatan pentadbiran dalam kerajaan kita. <twin> Nampak tak hubungan kait dia? Ini kena betul-betul faham tuan-tuan. So kita dah selesai dah tajuk tentang pemilihan. itu cuma menjadi sebab saja. Yang kita nak bergerak sekarang ini adalah kita nak selamatkan negara kita. Uh. Atas pagar 15 juta orang Jan Daripada Neo Romantik Mereka bersama RR Betul saya bersetuju Sebab yang bersama dengan damai Itu hanyalah anggota Yang dikatakan seberamai Mungkin 500 ribu Mana mahu dia tuan-tuan Takkanlah disebabkan Nak selamatkan 500 ribu ni Tuan-tuan ingat saya mengunci mulut Tak boleh lah eh, Tak boleh tuan-tuan Tak boleh Kita tak boleh kunci mulut Bila kita lihat eh, Sesuatu kemukaran berlaku sebab dia akan menjahannamkan rakyat Malaysia cuma saya nak jawab yang tadi ni kan ha, tunggu isyarat ha, betul kita kena bersedia saja. apa juga signal yang disampaikan oleh YB Rafizi kita akan hadamkan dan kita akan bincangkan ha, itu itu keadaan itu setakat itu yang saya boleh bagi tahu ya, cuma secumanya uh, sejauh mana adakah beliau menubuhkan parti politik ke apa ke kita tunggu dan lihat Uh, cuma saya tak pasti ya eh, setakat yang saya tahu memang tidak ada sebarang penubuhan parti politik tidak ada